Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Berbahagialah orang yang suci hati. Kita masih ingat dalam peringkat ke-6, Yesus kedua ucap dalam khotbah di atas bukit. Berbahagialah yang orang yang suci hati kerana mereka akan melihat Tuhan. Mari kita datang bersama untuk berdoa. Tuhan Bapa di Sorga, kami meminta supaya Tuhan menyertai kami dalam renungan pada pagi ini. Kami berdoa supaya Tuhan ampuni dosa kami, membantu kami menyelidiki hati kami, dan juga menyelidiki firman-Mu, supaya kami memperolehi hikmat yang sejati. Ampunlah dosa kami, supaya kami diberkati dan diperkenan oleh Allah. Dalam nama Kristus Yesus, kami berdoa. Amin. Saudara-saudari, hari ini kita akan meneruskan menggunakan buku Menjadi Umat yang Bersukacita dalam Kerajaan Sorga dalam bab 8 ditulis oleh Dr. Wong Boon Heng. Saudara-saudari, berbahagialah orang yang suci hati kerana mereka akan melihat Allah. Perkara ini mentandakan kemajuan rohani yang besar dengan melihat Allah ataupun Tuhan sebagai satu kemuncak, satu penglihatan, satu pengalaman yang puncak dalam hubungan dengan Tuhan. Makna suci hati dalam Alkitab ini bermaksud merujuk kepada orang yang bersih tangan dan juga suci hati yang dapat naik ke gunung Tuhan dan berdiri di tempat kudusnya. Maksud apabila kita berbicara tentang suci hati, kita merujuk kepada mereka bukan saleh secara bentuk, tetapi mereka benar-benar mengikut firman Tuhan. Jiwa mereka tulus, hati mereka tulus dan hanya untuk Tuhan. Doa Daud berkata mengakui dosa-dosa dia sendiri dan memohon kepada Tuhan untuk membersihkan supaya dia memperolehi hati yang bersih. Dalam Mazmur, hati seringkali menjadi satu pusat interaksi terhadap seorang dengan Tuhan seperti bersyukur dan memuji dengan segenap hati. Sumber kehidupan. Hati ialah organ yang paling penting bagi manusia. Segala pemikiran, reaksi, segala tindakan terhadap Tuhan, manusia dan dunia itu berasal dari hati. Amsal ayat 23 mengatakan, jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, kerana dari situlah terpancar kehidupan. Maksudnya hasil kehidupan adalah dari apa yang kamu fikir, lalu kamu akan membuat, dan pembuatan itu menjadi satu teladan ataupun menjadi satu kebiasaan, dan itu akan menentukan perangai, dan perangai akan menentukan hasil dalam jiwa kamu. Jadi hati bukanlah organ yang tetap, ia berubah seiring dengan sikap kita terhadap firman Tuhan dan akan berubah jika kita menerima atau menolak inspirasi Tuhan. Misal kata, apabila hati kamu ada satu hati yang iri hati, tapi kamu tahu Tuhan tidak suka kita iri hati, Tuhan suka kita membuat satu perhargaan terhadap orang yang lebih pandai kepada kita, kita boleh ada hati yang rendah hati, belajar dengan orang lain. Maka kita menerima firman Tuhan dan menolak kedosaan dan fikiran yang tidak berhala tuju kepada Tuhan. Saudara-saudari, satu konsensus menolak Tuhan. Jikalau seorang yang menolak untuk menerima wahyu Tuhan, maka hati akan keras dan tersesat. Jadi sekian lama kamu menolak Tuhan, sekian banyak keras dan tersesat dalam jiwa. Itu memang ada satu akibat yang ketat. Maka kalau kamu ingin ikut Tuhan sentiasa, jiwa kamu akan menjadi lembut terhadap firman Tuhan dan kamu akan tertuju kepada firman Tuhan. Kemerosotan moral, penolakan terhadap Tuhan dapat menyebabkan kemerosotan moral. Maksudnya apabila kita bermoral jahat sebab kita punya perangai tolak terhadap Tuhan. Sebaliknya kalau kita menerima firman Tuhan, dan itu membolehkan ke pentingkatan moral kamu. Jadi tingkatan moral kamu itu bergantung terhadap perangai kamu terhadap Tuhan. Keruntuhan tingkah laku ada sebab kita punya perangai terhadap Tuhan adalah menolak. Hati yang jahat sebab kita tidak mau ikut Tuhan, kita ikut duniawi, ikut nafsu daging sendiri. Itulah dia punya akibat.
Jadi sangatlah penting kita berwaspada terhadap kita punya hati. Sumber kejahatan, Yesus mengajar bahwa kerana dari hati timbul segala fikiran jahat, pembunuhan, perzinahan, pencaburan, kecurian, kesaksian palsu, hujat. Maksud Yesus mengkritik orang Farisi, mereka munafik sebab mereka hanya pentingkan bentuk dan luaran tanpa menjaga yang semangat dan rendah hati. Maka apa yang Yesus ajar adalah berbeza. Pencarian kebahagiaan yang salah. Kemanusiaan sering berusaha mencari kebahagiaan dalam perkara yang salah. Alkitab mengajar kita untuk diperbaharui dalam roh dan akal budi. Itu adalah akar, itu adalah dasar, itu adalah asas jiwa kita. Jadi saudara-saudari memelihara rohani hati. Hati adalah pusat pemikiran dan perasaan seseorang. Memerlukan pemeliharaan rohani yang konstan. Hati dapat berubah seiring dengan sikap kita terhadap firman Tuhan. Maka ada sangat perlulah pembaharuan rohani. Diperlukan upaya untuk memperbaharui hati melalui hubungan dengan Tuhan dan firman-Nya. Saudara-saudari, maka kita perlu jaga hati dengan bantuan di bawah cahaya Tuhan, manusia dapat melihat Tuhan dan memahami kebenaran. Dalam cahayamu, kami melihat cahaya. Para cendekiawan mengenali bahawa perkat ke-6, suci hati, berasal dari Mazmur 24 ayat ke-4. Saudara-saudari, apakah syarat untuk mendekati Tuhan? Iaitu kita menjadi orang yang bersih tangan. Maksudnya, apa yang tangan kita buat menunjukkan kesucian. Apa yang tangan kita buat adalah untuk kemuliaan Tuhan. Apa yang tangan kita buat adalah menyentuh hati untuk menyahukan kasih dan sayang. Dan bukan sesuatu yang jahat. Kesucian dalam tindakan eksternal itu sebenar menunjukkan apa yang di dalam internal, dalam dalaman. Suci hati adalah syarat dalaman yang menentukan hubungan seseorang dengan Tuhan. Pertekanan adalah pada kebenaran dalam kehidupan sehingga manusia dapat menerima pujian Tuhan. Orang yang suci hati dapat menyembah di hadapan Tuhan dan menerima berkat-Nya. Perjanjian dengan Tuhan secara aktif membuat perjanjian dengan orang Israel, menjadikan mereka umat-Nya dan mereka menjadi anak-anak Tuhan. Tuhan menginginkan anak-anaknya untuk bersikap eksklusif dan setia seperti yang dituntut dalam perintah pertama, jangan ada padamu Allah lain di hadapanku. Suci hati adalah sepenuh hati untuk Tuhan, setia dan eksklusif kepada Tuhan. Kita hanya eksklusif, maksudnya hanya kepada Tuhan, tiada yang lain. Saudara-saudara, iman yang sepenuh maksudnya percaya kepada Tuhan dengan sepenuh hati. Hati percaya dan iman kepada-Nya dan merupakan satu bentuk penyerahan diri kepada Dia. Hati yang sepenuhnya mengabdikan diri kepada Tuhan dan kesetiaan yang mutlak adalah inti daripada iman ini. Biasanya masalah bukannya mentinggalkan Tuhan untuk dewa-dewi yang lain, tetapi tertarik oleh perkara lain yang menarik perhatian manusia dan bahkan menggantikan Tuhan. Jadi saudara-saudari, marilah kita ada kesetiaan mutlak kepada Tuhan, tetapi bukan benda yang lain. Mendekati gunung Tuhan, Mazmur mengingatkan kita bahawa orang yang suci hati mendekati gunung Tuhan. Orang yang suci hati menyembah Tuhan dengan penuh hati. Mereka memandang Tuhan sebagai satu-satunya kebaikan. Orang yang suci hati melihat Tuhan sebagai satu-satunya keinginan. Saudara-saudari, ajaran Yesus adalah menuntut komitmen sepenuh Dia dari murid-muridnya. Jika sesiapa datang kepadaku dan tidak mengasihi aku lebih daripada mengasihi bapa, ibu, isteri, anak-anak, saudara lelaki, saudara perempuan, bahkan nyawa sendiri, dia tidak boleh menjadi muridku. Paulus mengikuti Kristus dengan cara ini, tetapi segala perkara yang dahulu adalah keuntungan bagiku. Sekarang ku anggap rugi kerana Kristus. Malah lebih dari itu, aku menganggap segala sesuatu sebagai rugi kerana pengalaman akan Kristus Yesus Tuhanku lebih berharga dari segala sesuatu. Paulus berkata, saudara-saudara, aku tidak menganggap diriku telah mentangkapnya. Tetapi satu hal yang aku lakukan, melupakan apa yang telah di belakangku dan bersungguh-sungguh apa yang di hadapanku. Aku mengejar Tuhan, tujuan itu untuk memperoleh hadiah dari panggilan Tuhan dalam Kristus Yesus. Jadi ciri-ciri orang yang suci hati adalah perhatian penuh kepada Tuhan, yang memberi
perhatian sepenuhnya kepada Tuhan. Kasih yang sempurna kepada Tuhan tanpa berimpak apa-apa untuk diri. Mereka memiliki tujuan hidup yang tunggal, satu-satunya untuk menjadi murid Tuhan sepanjang jiwa. Sebagai kesimpulan hidup dengan hati yang suci, maksudnya membeli komitmen yang sepenuhnya kepada Tuhan, menjadi sebagai fokus utama dalam setiap aspek kehidupan. Menjaga kesucian hati adalah sepanjang seumur hidup untuk memerlukan dedikasi dan pembaharuan yang terus-menerus dalam perhubungan dengan Tuhan. Janji berkat bagi mereka yang memberi hati yang suci, janji untuk melihat Tuhan adalah sumber sukacita dan pengharapan dalam perjalanan iman dengan Kristus Yesus mereka. Semoga Tuhan memberkati ada satu kehausan untuk menderajui kehidupan yang penuh dengan kefokusan dan kesucian dalam hati kita dengan Tuhan Bapa Allah. Dengan ini saja kita punya renungan. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, saya berdoa supaya Tuhan boleh berkati yang berkobar dan mendengar kita menerajui kehidupan yang fokus kepada Kristus Yesus dan jiwa yang ada makna untuk abadi. Dan nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati keluarga kamu dan juga kamu sendiri. Semua Tuhan memberkati dan kita jumpa lagi.